Dalam kehidupan ini, tiada perkara yang mudah atau jalan pintas untuk menjadi jutawan dalam sekelip mata. Jadi, perlu sentiasa berhati-hati apabila wujud pelbagai tawaran skim pelaburan di media sosial. Pastikan anda membuat semakan terlebih dahulu dan hubungi talian 997 untuk mendapatkan pencerahan dan nasihat. Assalamualaikum, salam sejahtera dan salam Malaysia Medani. Bertemu lagi kita dalam Pastikan Sahih, edisi Khamis 12 Oktober 2023. Bersama saya, Sahih Samsidin. Kita mulakan dengan segmen Sahih. Mana-mana individu yang menyertai skim pelaburan X-Fork MixBiz diminta tampil membuat laporan bagi membolehkan satu siasatan dilakukan Polis Diraja Malaysia PDRM berhubung kes penipuan. Pengarah Jabatan Siasatan Komersial JSJK Bukit Aman, Dato' Sri Ramli Muhammad Yusof berkata, satu laporan polis diterima oleh seorang pengadu yang mendakwa nama dan logo syarikatnya digunakan bagi mempromosikan skim pelaburan tersebut. Kata beliau, pengadu menafikan pengetahuan maupun penglibatan syarikatnya dengan skim pelaburan tersebut. Berdasarkan semakan, tiada laporan diterima polis dari mana-mana individu menjadi mangsa penipuan skim tersebut setakat ini. Kata beliau, dalam usaha membendung kegiatan sindiket penipuan, masyarakat diingatkan untuk tidak terpedaya dengan promosi pelaburan yang menjanjikan keuntungan terlalu lumayan dalam masa yang singkat. Semakan terperinci dengan agensi-agensi kerajaan yang berkaitan perlu sentiasa dilakukan sebelum mengambil keputusan menyertai skim pelaburan tertentu. Anda diingatkan untuk mendapatkan nasihat serta maklumat lanjut dari sumber-sumber rasmi seperti National Scam Response Center NSRC di talian 997, portal Semak Mule, Alert List Bank Negara Malaysia BNM dan Suruhanjaya Sekuriti Malaysia SC sebelum membuat keputusan untuk menyertai skim pelaburan yang meragukan. Seorang juru audit sebuah syarikat swasta di Sungai Bakap kerugian 1.48 juta ringgit selepas diperdaya sindiket pelaburan yang tidak wujud. Ketua Polis Daerah Seberang Perai Selatan, Superintendent Eng Ah Tiam berkata, wanita berusia 43 tahun itu tertarik untuk menyertai pelaburan berpengkalan di New York, Amerika Syarikat berkenaan selepas beliau melihat iklan mercy Facebook pada 2 Mei lepas. Beliau berkata, mangsa kemudian mengikuti pautan iklan tersebut dan seterusnya diberikan penerangan mengenai pelaburan saham yang ditawarkan. Mangsa yang berminat menyertai pelaburan tersebut telah melakukan transaksi pembayaran berjumlah 1.48 juta ringgit ke dalam beberapa akaun yang diberikan sindiket. Selepas wang dimasukkan, mangsa tidak mendapat keuntungan seperti yang dijanjikan. Malah dipaksa menambah pelaburan, kononnya bagi membolehkan pengeluaran wang dibuat. Menurut Eng, wanita itu menyedari dirinya ditipu lalu membuat laporan polis pada Isnin lepas dan kes disiasat mengikut Seksyen 420 Kanun Keseksaan kerana menipu. Justru orang ramai dinasihat supaya tidak mempercayai sebarang bentuk pelaburan yang menjanjikan pulangan lumayan melalui media sosial. Baik, kita saksikan package Biar Betul. Jangan ke mana-mana, selepas ini kita akan bersama tetamu untuk membincangkan mengenai skem pelaburan. Ini adalah satu luahan yang dilakukan oleh masyarakat kita yang tidak mendapat pembelaan daripada kebajikan masyarakat. Saya harap pada anda di luar sana, tolong sebarkan, tolong viralkan benda ini. Bagi tahu dekat semua rakyat Malaysia, kita nak menuntut hak kita sebagai rakyat Malaysia. Orang yang tak ada kerja, dia cakap tak boleh dapat bantuan kebajikan masyarakat. Kena ada kerja boleh dapat bantuan kebajikan masyarakat. Tular di media sosial, temubual seorang lelaki dengan seorang warga emas OKU. Dia mendakwa kesal kerana allowance pekerja orang kurang upaya berjumlah RM450 sebulan yang diterima sebelum ini ditamatkan. Lelaki itu mendakwa penamatan itu adalah tidak adil. Semakan pasukan Biar Betul mendapati penama menerima bantuan tersebut sejak 2020. Ia ditamatkan selepas dia didapati tidak lagi layak. Menurut Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat, allowance itu hanya dikhususkan buat OKU yang bekerja dengan pendapatan RM1,500 dan ke bawah. Kelayakan itu terbatal jika pendapatan meningkat atau penerima tidak lagi bekerja.
Warga emas itu juga merupakan penerima bantuan sara hidup tentera, bantuan bakul makanan daripada MAWIB serta bantuan bulanan Baitul Mal berjumlah RM950 setiap bulan. Malah, isteri penama menerima pencen sebagai pesara kerajaan. Jadi, benarkah dakwaan kononnya penamatan pemberian allowance itu sebagai tidak adil? Semak perkara yang anda terima. Penyebaran fitnah dan maklumat palsu merupakan kesalahan. Terima bahan fitnah atau disyaki tidak betul. Segera lapor ke SKMM. Biar betul, tak pasti, jangan kongsi. Jangan ke mana-mana, selepas ini kita akan bersama tetamu untuk membincangkan mengenai skam pelaburan, labur atau lebur dalam segmen Sudut Pandang. Kembali selepas ini. Saksikan siaran langsung perasmian Hari Sukan Negara 2023 oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri Dato' Sri Anwar Ibrahim. Pada 14 Oktober, Sabtu 7.10 minit pagi, hanya di TV1 dan rtmclick.rtm.gov.my. Ayuh, bersama kita meriahkan Hari Sukan Negara 2023. Betul ke ni? Awak yakin ke? Bila awak dengar semua ni? Satu segmen khas tajuk Biar Betul. Ini baru betul. Tantis fitnah, semak kesahihan. Saksikan segmen Biar Betul dalam Carta 744 setiap hari. Kita bertemu lagi dalam segmen Sudut Pandang. Seperti yang kami bawakan dalam segmen sahih tadi, masih ramai yang tertipu dengan pelaburan dalam talian dan menyebabkan kerugian berjuta ringgit. Pada tahun 2022, Jabatan Siasatan Jenayah Komersial JSJK, Polis Diraja Malaysia PDRM melaporkan sebanyak 9,258 kes yang dikaitkan dengan penipuan dalam talian, melibatkan mangsa dari kumpulan umur 15 hingga 61 tahun ke atas. Tajuk kita pada hari ini, labur atau lebur, bersama tetamu ASP Rahmat Fitri Abdullah, Ketua Bahagian Siasatan Jenayah Komersial IPD Sentul. Assalamualaikum Tuan, apa khabar? Salam saya, terima kasih. Terima kasih kerana sudi datang pada segmen Sudut Pandang kita pada petang ni. Thank you jemput saya. Terima kasih jemput saya. Sama. Baik Tuan, satu cabang dalam penipuan dalam talian ialah pelaburan dalam talian ni. Okay. Jadi betapa seriusnya kes yang dilaporkan pada pihak polis, sejauh mana pelaburan dalam talian ni agak membendung masyarakat kita atau menular di kalangan masyarakat kita? Okey, dalam dia kita nak cakap pasal scam ni, dia ada banyak jenis. So penipuan pelaburan ni salah satu pada jenis scam yang ada lah. Kalau tanya saya, cabaran untuk saya menyampaikan menyampaikan tips dan nasihat, memang cabaran untuk menasihatkan orang daripada kena scam pelaburan ni lebih mencabar, sebab kebanyakannya mangsa yang terjebak dan juga terlibat dalam penipuan pelaburan ini, diorang tahu bahawa ini merupakan satu risiko dan juga diorang tahu ia bakal ditipu. Tapi disebabkan ketamakan mereka ini dan disebabkan mereka diperdaya dengan habuan, dengan umpan yang begitu menarik, maka dia tak peduli. Polis cakap ke, saudara mara cakap ke, kita nasihat macam mana pun diorang tak dengar. Yang diorang tahu, aku nak masuk 10, aku tahu besok aku dapat 100. Jadi cabaran sebenarnya untuk kita semua adalah cabaran kita untuk melawan diri kita sendiri. Maknanya semua pelabur-pelabur atau mangsa ni, bagaimana mereka nak mengatasi sifat tamak mereka. Sebab dalam pengalaman saya selama ni, bila kita ada satu-satu kes pelaburan tu, sebagai contoh, minggu lepas
Ada seorang seorang individu ni datang ke balai buat laporan polis. Dia kata dia nak sangat jumpa saya. Sebelum buat laporan dia kata dia nak jumpa saya. Dia kata dia dah hadir, dah ceramah saya, dah tengok saya, dah ada nombor saya pun. Dah bergambar dengan saya. The best part is dia kata saya datang balai ni saya nak bagi tahu tuan, saya kena scan pelaburan. Saya cakap dengan dia, you pernah hadir ceramah saya. Saya dah pesan dekat you dah. Semua audience pada ketika itu saya dah pesan, jangan terlibat, jangan terjebak. Tetapi disebabkan tamak itu, dia tolak tepi apa yang saya cakap. Kalau kita cakap pasal pelaburan ni, bila kita cakap pasal penipuan pelaburan ni, apa yang merisaukan kita adalah dianya menjadi semakin menjadi satu trend. Mana masyarakat kita ni dia cuba nak mencari pendapatan lebih, dia tengok orang lain pakai kereta mewah, orang lain ada duit banyak, dia pun nak rasa macam tu. Dia tak tahu sebenarnya kereta mewah dan duit banyak itu hanyalah umpan semata-mata. Betul. Maka mereka-mereka ini yang kurang pendidikan ataupun kurang pengetahuan dalam bidang pelaburan mudah terjebak. So semakin hari kita menerima kes-kes pelaburan ini. Yang menakutkan kita adalah kerugian melibatkan penipuan pelaburan ini melibatkan kerugian yang tinggi-tinggi. Betul. Sebab orang mana boleh nak melabur 100, tak boleh. Betul, takkan nak dapat pulang dengan sikit. Takkan dapat sikit. So, dia akan melabur seberapa banyak yang dia boleh. Sebab kalau kita tengok statistik tu, kerugian bagi kes pelaburan memang sangat tinggi-tinggi. Betul. Yang melabur pun bukan jenis yang biasa-biasa. Betul. Semua yang jenis simpanan-simpanan daripada muda, ada yang bagus tu, yang the best part is, yang sangat menjedihkan saya lah. Sanggup buat pinjaman tu. Allah. Jadi kalau kita belajar dulu, pelaburan ni dia satu risiko. Ada untung, ada rugi. Itulah pelaburan. Dan pelaburan dia bukan datang daripada duit yang kita nak kena buat pinjaman untuk kita melabur. Tak, silap. Betul. That's why orang-orang kita ni dia kebanyakannya kurang knowledge dalam ilmu pelaburan ni. Tapi bagaimana yang golongan-golongan yang berkerjaya yang boleh ditipu macam baru-baru yang saya bacakan dalam segmen saya sebentar tadi. Okay. Seorang juru audit ditipu sebanyak 1.48 juta ringgit. Okay. Jadi macam mana kita nak atasi, nak bagi tahu kepada orang-orang yang cerdik pandai ni jangan ditipu. Lain satu lagi tuan. Bagaimana modus operandi mereka yang menjerat mangsa-mangsa ke dalam pelaburan dalam talian ni? Dia tuan kalau kita cakap pasal duit ni, jangan kata orang tipu. Orang hebat, orang yang ada kedudukan yang tinggi, orang alim, orang apa saja, pasal duit habis. Semua benda boleh cair. That's why kalau tuan kata yang kena tipu tu seorang juru audit, seorang yang hebat, bagi kami lah itu bukan satu benda yang mengejutkan bagi kami. Sebab mereka-mereka yang nak duit ni, semua golongan ada. Semua golongan ada. Itu sebabnya PDRM dalam kita punya tema kita cakap be smart, stay alert. Kita tak cakap be smart je, kita ada cakap stay alert. Maknanya you smart, tapi you tak alert, you boleh kena. That's why kita katakan you smart dan alert, awak akan selamat daripada kena scam. Ini macam tadi saya cakap, dia diri kita. Walaupun awak hebat macam mana pun, dah diri awak ni memang nak juga duit, tamak juga dengan duit, nak cepat kaya, siapa-siapa boleh terjebak. Siapa-siapa saja. Baik. Kementerian Komunikasi dan Digital, institusi perbankan, malah pihak PDRM sendiri giat menjalankan kempen kesedaran penipuan dalam talian. Yeah. Malah tadi tuan ada cakap tentang tuan pun ada memberi sedikit ceramah. Yeah. Jadi mungkin boleh tuan kongsikan kepada ini intipati ceramah tuan kepada yang pendengar-pendengar tuan. Okey, sebenarnya bukan sikit, banyaklah. Dah banyak dah saya cakap. Kita dah melakukan pelbagai kalau dalam bahasa Inggeris kita panggil lah campaign-campaign awareness. Dah macam-macam cara dah. Saya ni kalau bercakap ni, kalau boleh menyanyi, saya menyanyi. Boleh berjoget, saya joget lah. Demi untuk nak memastikan orang semua dengar apa saya cakap. Dah macam-macam cara saya buat. Sekarang ni, yang peringkat yang seterusnya adalah peringkat kita kongsikan. Kebanyakan mereka yang hadir berjumpa dengan saya atau mendengar ceramah saya, mereka selamat, tak kena scam. Apa yang menyedihkan ialah apabila mereka menghubungi saya, memberitahu ahli keluarga mereka kena scam. Itu sebab saya kata ilmu yang saya bagi ni bukan untuk awak seorang. Maknanya kita kongsikan kena kepada kongsi. Family dan rakan-rakan lain, betul? Semua orang yang hadir ke balai, apabila saya tanya, awak pernah tengok tak apa-apa kita punya video-video pencegahan? Dia kata, tuan, tak pernah sampai kepada diorang. Jadi kalau kita nak salahkan diorang ini disebabkan mereka tak pernah perasan kita punya tips-tips video-video awareness,
saya rasa amat tidak adil kita nak salahkan dia orang, sebab sebenarnya ini peranan semua orang. Itu sebab saya katakan tanggungjawab untuk kongsikan hebah-hebah dan tip sini adalah tanggungjawab semua. Tanggungjawab semua kena main peranan. Saya jalankan tugas saya, awak sebagai masyarakat dan juga pendengar jalankan tugas awak sebagai masyarakat pendengar. Amalkan budaya-budaya kita kongsi benda yang baik. Jangan awak kongsi benda-benda yang gaduh jiran-jiran. Betul, itu satu masalah bagi rakyat kita juga tuan, sebab dia orang suka dapat message, dia orang akan terus forward. Benda-benda yang tak elok, benda-benda yang viral. Itu sebenarnya satu aura yang negatif yang tidak sepatutnya diamalkan. Tu saya katakan kalau awak nak hidup dengan tenang, awak tengok benda-benda yang elok, yang positif, mendengar benda-benda yang positif dan elok. That's why saya katakan berapa ramai orang yang share video-video hebahan pasal scam ini, tak ramai. Mereka hanya share apabila mereka telah di-scam. Ini normal. Biasanya orang-orang yang ambil berat pasal scam ni bila mereka dah kena. That's why saya selalu pujuk diorang. Saya kata apa, berapa nilai apa yang kita cerita ni, sebenarnya nilai dia sama dengan berapa nilai duit yang ada dalam akaun dia. Kalau ada 100 ribu, 100 ribu lah nilai apa yang kita kongsikan ni. Betapa besarnya benda tu. Betul. Orang kena scan 5 juta. Tuan, 5 juta. Dia telefon saya. Dia kata, why I tak pernah nampak video you sebelum I kena scam? Kalau I nampak video you sebelum I kena scam, selamat duit I 5 juta. So, you imagine, bayangkanlah. Dan saya untuk makluman tuan, ramai follower saya, DM saya, mesej saya, ucapkan terima kasih. Sebab dia kata, nasib baik dia terlihat video yang saya pernah kongsikan. Bukan saya seorang cakaplah, kawan-kawan ramai juga yang cakap. Maka dengan video yang dia tengok itu, berjaya menyelamatkan duit dia yang beribu-ribu dan beratus ribu dalam akaun. That's why penting untuk pendengar di luar sana. Bukan hanya sekadar melihat. Awak kongsikan benda yang elok. Perkongsian yang elok ni, saya percaya berkat tu dapat pada awak juga. Betul tuan, betul. Baik, kita saksikan keratan akhbar ataupun klip ni. Baik, kita kembali lagi bersama dengan ASP Rahmat Fitri Abdullah. Tuan, baik, antara modus-modus operandi yang dilakukan oleh pelaburan dalam skam ni, mungkin pelaburan dalam talian ni, mungkin tuan boleh kongsikan bagi sedikit war-war untuk penonton kami di luar sana. Okey, kebiasaannya mereka ini akan menyediakan satu iklan yang akan dihantar melalui media sosial, melalui Telegram, paling banyak Telegram lah. Dan sudah semestinya dalam iklan itu terdapat gambar-gambar mereka-mereka yang dihormati. Selalunya gambar ustaz, PU. Ha, ini trend lah, gambar-gambar orang-orang alim ni. Sebab dia nak meyakinkan mangsa-mangsa ini. Maksudnya gambar-gambar ni, maaf tuan. Maksudnya gambar-gambar ni digunakan tanpa izin. Betul, betul. Tu saya nak bagi tahu ni etika kita bermedia sosial. Kepada pak cik mak cik kat kampung sana, dia orang kena tahu bahawa gambar ni boleh edit. Boleh letak gambar tuan, boleh letak gambar saya, tak ada masalah. Itu merupakan salah satu ciri yang iklan itu merupakan satu scam. Apabila gambar-gambar PU, gambar-gambar ustaz, gambar-gambar mereka yang disegani menjadi model di dalam gambar itu. Terdapat satu tawaran yang mengatakan keuntungan boleh diperolehi dalam masa yang singkat. 3 jam. Wah, tu orang ternama tak logik lah tuan. Itu confirm scam. Confirm scam. Ada orang cakap dengan saya, tuan, saya tengok ada logo-logo bank dalam ni. Saya kata, kalau ada logo-logo bank, untuk makluman awak yang melihat logo bank itu, dia boleh letak logo apa pun dia nak letak. Logo sekolah, logo bola, apa semua boleh. Itu sebab saya katakan, kebanyakannya kita ni masih lagi kurang cerdik dalam menggunakan media sosial. Maka apa yang dilihat dalam iklan tu dia ingat betul semata-mata. Tuan, tengok tuan ada logo halal kat iklan ni. Saya kata, ini bukan makanan. Ini bukan makanan, ni iklan pelaburan. Kenapa nak ada logo halal kan? Tapi mereka ni, biasanya orang kampung, bila tengok orang yang bersongkok, bila tengok betul, ada... Mudah tertipu dengan ni. Dengan gambar apa yang dia tengok.
tawaran yang tak masuk akal, keuntungan yang tak masuk akal. Masuk 300 dapat 16,000, sangat tak masuk akal. Betul. Saya macam, saya kata, ya Allah, kenapalah kita tak boleh fikir secara logik dan waras. Betul, betul. Mana ada keuntungan sampai berlipat ganda macam tu? Kalaulah benda itu wujud, kenapa perlu orang lain bekerja? Betul. Kenapa negara kita masih ada orang yang miskin? Betul. Itu saya kata, hanya mereka yang tamak saja percaya bahawa dia masuk 300 ni dapat 16,000. Tuan, saya beritahu, nak nasihatkan orang-orang yang dah percaya, dah taksub pada pelaburan ni, sangat susah eh. Kawan saya datang daripada Johor tau. Bawa duit. Saya kata, you balik. Yang you nak bagi ni, scammer. Ini satu penipuan. Lepas dia keluar bilik saya, dia bagi juga. Astaghfirullahaladzim. Itu sahabat tuan. Itu sahabat. Kawan. Yang belajar lebih pandai dari saya. Yang orangnya lebih hebat dari saya. Itu saya nak bagi tahu. Bila nak cakap pasal pelaburan ni, bukan satu benda yang mudah. Itu sebab saya memikirkan, mulai saat ini, saya nak meletakkan beban bagaimana mereka-mereka menjadi mangsa pelaburan ini kepada mangsa itu sendiri. Sebab kalau kita fikirkan bagaimana ia berlaku dan apa yang ditawarkan, semua sangat tidak masuk akal. Betul, tuan. Keuntungan berlipat ganda itu scam. Keuntungan berlipat ganda itu scam. Tidak ada rugi, itu scam. Sebab istilah pelaburan ini, dia ada untung, ada rugi. Betul. Itu dia. Dan ia selalunya jangka masa yang panjang. Yes. Ha. Pelaburan itu risiko. Betul. Jika mana-mana orang yang menawarkan kepada awak pelaburan, awak jangan risau, ini confirm untung. Nipu dah tu. And then, the best part is, awak mengatakan ini pelaburan, katalah contoh, pelaburan sawit contoh, pelaburan petrol. Tapi bila kita nak melabur, masuk duit dalam akaun individu. Kan pelik tu. Tadi kata pelaburan petrol, kenapa masuk dalam akaun individu? So, kalau kita kaji betul-betul dalam semua kes-kes pelaburan ini, banyak petanda-petanda yang kita boleh nampak dengan jelas, ada something wrong kat situ. Betul, tuan. Tuan, saya cakap dengan tuan, mereka tahu bahawa apa yang mereka buat ni satu benda yang macam betul ke tak betul. Mereka tahu, tak percaya tuan, bila tuan diri depan audience, cuba tanya, siapa kat sini ada melabur? Orang nak angkat pun takut. Betul, tuan. Tuan, nampaknya kita akan berhenti berehat seketika dan kita akan kembali selepas ini dengan perbincangan yang soalan yang lagi menarik lepas ini. Okay. Kita kembali selepas ini. Apa yang saya harapkan? Belanjawan 2024. Peruntukan yang mencakupi keperluan seluruh masyarakat. Sama ada di bandar ataupun di luar bandar. Juga tuntutan gaji bermaruah demi kelangsungan hidup. Demi masa depan saya dengan kawan-kawan. Dengan ketidaktentuan ekonomi. Dan kenaikan kos sara hidup. Pastinya kita mengharapkan bantuan berterusan. Meringankan perbelanjaan harian. Nilainya kecil di mata kasar, tetapi amat besar dampaknya kepada peruntukan perbelanjaan kerajaan. Ke mana aliran tunai ini akan dibawa dan siapakah yang bakal mendapat manfaatnya? Ikuti Belanjawan 2024 hanya di RTM. Baik, kita kembali lagi dalam segmen Sudut Pandang bersama dengan tetamu saya, ASP Rahmat Fitri Abdullah. Dan soalan saya seterusnya, bagaimana sindiket tersebut boleh memiliki maklumat pengguna, tuan? Lepas tu tahu-tahu mereka dah masuk dalam permesejan tersebut. Dalam akaun Telegram ataupun WhatsApp secara kumpulan. Macam mana boleh terlepas tu, tuan? Okay, kalau kita cakap mengenai bagaimana maklumat itu mereka boleh perolehi, saya boleh katakan nak dapat maklumat mangsa-mangsa ini di mana-mana ada. Di mana-mana. Diorang bukan ada satu sumber. Diorang ada pelbagai sumber. Diorang boleh beli daripada satu laman yang kita panggil dark web. Mereka boleh beli daripada mana-mana individu atau pihak yang mempunyai segala maklumat kita yang banyak, dia boleh beli daripada situ. Di mana-mana saja. Dan kalau kita cakap pasal media sosial yang dimaksudkan itu, sebagai contoh Telegram. Telegram, awak nak masukkan orang tu dalam tu, tak perlu awak ada nombor telefon dia. Kalau tengok penggunaan Telegram itu sendiri, tak semestinya ada nombor telefon, awak boleh dapat senarai nama itu sendiri.
Jadi kemudahan-kemudahan telekomunikasi yang semakin maju ke hadapan dan semakin mudah untuk kita akses pada semua orang menjadi salah satu penyebab semua orang boleh diinvite masuk. Saya boleh katakan begini, tak kisah berapa kali pun diinvite kita masuk, selagi kita masih lagi berpegang kepada prinsip dan juga kita bijak, kita alert, kita takkan kena scam pun. Sebenarnya saya pun pernah diinvite masuk banyak kali, ya. Banyak kali. Saya nak bagi tahu pada semua pendengar di luar sana, mana-mana grup pelaburan yang anda dijemput masuk dalam apa-apa media sosial dekat handphone, itu semua scam. Baik. Itu semua scam. Siapa cakap? Saya cakap. Kalau ada orang lain kata, kau jangan percayalah ASP tu cakap, bawa orang tu jumpa saya, tengok macam mana. Betul. Tuan, cakap mengenai itu, mungkin Tuan boleh kongsikan sikit tentang Semak Mule kepada penonton kami juga. Okay. Semak Mule ini merupakan satu kemudahan yang PDRM sediakan kepada semua pengguna, semua masyarakat di luar sana boleh gunakan dengan mudah. Anda berhajat nak jadi detektif polis, kita bagi anda peluang dan ruang. Oh. Di Semak Mule, anda boleh memasukkan nombor telefon dan juga nombor akaun yang anda sedang berurusan tu. Buat pertama kali ke, buat kedua kali yang anda tak kenal, anda boleh masukkan nombor telefon dan nombor akaun dalam Semak Mule itu untuk menyemak sama ada adakah ada sebarang laporan polis siasatan dibuat ke atas nombor telefon atau nombor akaun tu. Dalam siasatan kita, ada nombor akaun tu sampai 10 report pun ada. So, bayangkan kalau orang yang buat report pertama tu, yang kedua onwards tu seterusnya, dia semak dulu, dia takkan jadi mangsa yang sampai ke 10. Maka, kita bagi peluang anda semua untuk jadi detektif polis. Kan? Anda semaklah nombor telefon siapa-siapa yang anda nak semak melalui Semak Mule. Baik, Tuan, bagi mangsa yang telah menyedari mereka diperdaya, ditipu dalam ini, sejauh mana mereka, macam mana cara mereka untuk buat laporan ataupun berapa banyak wang mereka yang dapat diselamatkan atau memang hangus macam tu je? Okey. Jika anda menyedari anda telah ditipu dalam tempoh 24 jam, segera hubungi 997. National Scam Response Center. Yang mana 997 ini, di dalam itu terdapat polis, bank negara, bank-bank, SKMM dan juga ahli jawatan kuasa yang terlibat. Peranan mereka adalah membantu anda untuk memberhentikan duit yang anda telah termasukkan ke dalam akaun yang kita panggil kredit akaun itu. Sebenarnya, duit yang anda telah masukkan itu dalam tempoh beberapa minit, dia akan bergerak dan berpindah ke beberapa layer akaun yang lain. Tuh. Bila anda tanya saya berapa banyak persentaj nak dapat duit balik, saya akan ajak anda untuk sama-sama berfikir dengan saya. Kalau dalam tempoh beberapa minit duit ini telah pindah ke beberapa layer akaun yang lain, awak bagi tahu saya macam mana nak dapatkan duit balik. Bila kita fikirkan kesan tu, kita marah. Kita rasa macam geram. Itu sebab saya katakan hadirnya kita dalam perbincangan ini adalah untuk memastikan anda tidak perlu melalui proses ini. Melalui awak punya kesedaran. Awak dengar, ikut cakap kita, awak takkan melalui proses tu. So kalau awak kata nak dapat duit balik, peluang itu bagaimana? Saya boleh katakan peluang itu tipis. Baik. Untuk mendapatkan duit. Baik Tuan, nampaknya masa tak mengizinkan. Jadi bagi penonton dan juga pendengar kami, dipastikan saya di luar sana, pastikan yang anda menggunakan Semak Mule, pastikan yang anda kalau menjadi mangsa scam, gunakan ataupun telefon 997 untuk mendapatkan, untuk buat laporan. Dan juga yang pastinya, wawarkan benda-benda baik ini seperti yang Tuan Rahmat cakap sebentar tadi. Kita kongsikan video-video tentang scam dan juga kita sentiasa mengingatkan orang-orang terdekat kita tentang masalah pelaburan scam dalam talian ini. Baik, terima kasih Tuan kerana sudi datang ke segmen Sudut Pandang kita. Moga ada lagi ruang untuk kita berjumpa Tuan, untuk kita kongsikan, untuk kita mewar-warkan tentang penipuan dalam talian ini. Baik, sehingga kita berjumpa lagi dalam Pastikan Saya. Sehingga kita berjumpa lagi. Assalamualaikum. Salam Malaysia Madani.